Selepas syarikat audit Deloitte menjalani prosiding bersama Jabatan Kuasa Kira-Kira Wang Negara PSC hari ini, syarikat audit KPMG menjalani prosiding serupa. KPMG telah mengaudit kewangan syarikat Wan Malaysia Development Berhad 1MDB dari tahun 2010 sehingga 2012. Minggu lalu, PSC telah mengadakan prosiding terhadap Deloitte dan mendapati syarikat firma tersebut yang pernah mengaudit syarikat 1MDB dari tahun 2013 sehingga 31 Mac tahun lalu menjelaskan tiada unsur penyelewengan dalam penyata kewangan 1MDB dalam tempoh berkenaan. Dipengerusikan sendiri pengerusinya, Datuk Nur Jazlan Muhammad, prosiding antara lain bagi mengetahui status kewangan syarikat 1MDB dari tahun 2010 sehingga 2012 serta membantu PSC membuat siasatan audit terhadap 1MDB. The treasure of information for us to get when we are asking them questions. This information that we get from the auditors will be very useful for us. It's a blessing in disguise for us because it's useful for us to ask questions to the management and the board. Sementara itu, Datuk Nur Jazlan turut memberitahu PSC bakal memanggil pihak pengurusan tertinggi syarikat 1MDB Ogos ini. Ketua Audit Negara juga dijangka akan membentangkan laporan awal 1MDB bulan depan. PSC telah mengambil keputusan untuk memanggil bekas Ketua Pegawai Eksekutif 1MDB, Datuk Syahrul Halmi pada 4 Ogos 2015 dan Ketua Pegawai Eksekutif 1MDB Arul Kandar Kandasamy pada 5 Ogos depan. Kedua-dua individu dipanggil secara berasingan berikutan tempoh masa bertugas yang berlainan. Pada masa yang sama, Ketua Audit Negara juga akan membentangkan laporan awal 1MDB. General has indicated to be that is supported already by end of the month, and he is willing to come to the PAC to explain to us on the 9th of July. So the AG will be coming to the PAC to basically table this interim report on Monday evening. Diperjelaskan juga tempoh yang diberi kepada pihak pengurusan tertinggi sudah mencukupi bagi membuat persiapan dan kedua-dua individu terlibat wajib hadir ke prosiding pada tarikh yang ditetapkan. Sementara itu, 1MDB percaya Jawatan Kuasa Kira-Kira Wang Negara PAC akan memberi peluang yang adil bagi syarikat pelaburan strategik negara itu untuk menerangkan kedudukannya. Keyakinan itu disuarakan Presiden dan Pengarah Eksekutif Arul Kandar meskipun terdapat banyak kenyataan mengenai 1MDB yang dibuat Tony Pua yang juga merupakan ahli partisan PAC. Dalam kenyataannya, Arul berkata beliau telah dipanggil untuk memberi keterangan pada 5 Ogos ini dan menjawab sebarang persoalan yang akan diajukan oleh ahli-ahli PSC. Jelasnya, pasukan 1MDB kini memberi tumpuan kepada penyampaian pelan rasionalisasi seperti yang dibentangkan kepada Kabinet pada 29 Mei lalu. Sejak itu, 1MDB katanya telah berjaya membayar balik pinjaman RM3.6 bilion dan bakal mengeluarkan permintaan cadangan untuk pelabur ekuiti di Bandar Malaysia tidak lama lagi.